मिला नाम जाने ना अपनी ताहंगी खुशी पाई गुले को नहीं तो अलग हंग नहीं अपना सुकून हाँ तो ब्रेकअप कर लियो चांस नहीं ना कोई ना फोन करा ला मिस कोई ना फोन कर शिदा Hey guys, welcome to my another video. Ajido BFF Vlogs kan logo collab Karina say hi. Hi. To kami tanda channel jani dah yo. If you are new here, you can go subscribe to their channel. I will share. Share the link down below. Kan aja phone call prank girl say to turn button ayo. Let's get started. Tunggu bang gue. Ready? To start. Kau nanti kau di stop. Stop. Kau nanti. Anti. Anti itu cari. Sorry guys. Harus start. Again. Nah. Start. Continue. Stop. Apa sih baru deh? Baca tapi kau berarti bimara tiku. Ini tay Januari lah tak. Acha kena bro, kau mula gauri. Mula. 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 Sorry. Kau mula gauri kese, baca apa kese? Nanti kau. Bimara sih. Bimara sih. Kita apa tadi call kuriu karena mau kali ki tiap dia kushe itu stop bisa sedih orang aku bilang aja. Kau tahu nggak? Pick kuriu le, mana kuriu itu apa ini? Kalau mau kita, mana tuh bisa? Hello. Halo. Hey. Si Grace. Ayah ini Grace, ayah panik Grace nak cari tuh. Ayah, kita kali hudisna apa ni? Boy, mau ikut apply kerja ni. Asyik, bank account detail kami sudah cikgu ah. Boy, boy. Muka lang tu ina nak hudi ni deh, muka gitu. Oh, mula tu tu sampai sana. Ah. Sampai tu tu PDS kita ni nak siapa? Sampai kerja. Apa ni patah di sini? Boy, boy. Itu bank account nanti itu scam lah, si bisu tu itu nak DB. Hoi hoi apa lah account de ekta kami nak sakit lebih itu tu aru kat TV. Nah TV. Aja alimen tu na lockdown hoi kani na han manu han bisi scam guys na. Tu kani ini kan bank account kan tu bisi kali portion lebih na kan tu na TV. Application tu takkan cuba kau lusia. Oh takkan kita submit guys je. Tu takkan iku di sana naira. Itu oi namanya holy itu itu prank gori kan ya pinjam lah bukila juga kan nah akhirnya beli muda account director bisa boleh tapi nak kami mau perjasa apa lagu wah tu cuma perjasa boleh tu apni allah bi mugi morom gori sih boleh tu Tiap hari beras saman kaya sih manggil. Tuh, sorry jadi sih. Ida tiada turn. Boleh muka ini. Kalau ne? Kita pick nak kalau. Sure. Kau jadi. Romantic lah macam budak lah. Bis bis bis. Hoi hoi. Romantic lah macam budak. Romantic lah. Kalau dia mana miss kau sih. Kita. Next. Hello. Oh, saya tidak. Saya tidak mahu bingkai. Cuba kita buat lese.
Abni mana ke mula kahani kiki kasihnya ke? Hah? Abni mula kahani kiki kasihnya ke mana ke? Abin lah. Ayah, apa bilang kita kungki kuna? Mana ini nak mugi over hodie sini lah. Tuk kungku sih nak hodie sini lah. Abni baru kusih nak kasih tu. Kungku sih nak kuna wa. Mui mana kau ni kelinga kau na, kau kau tak kau cek ni ya? Mana nak, kau sih tu mui ni na, alah bi balagi na, itu ni ni, abngi phone kau na, kau ti kau na. Mana kau tak mui kau sih ga, kau na mui kau sih kau na. Ah, nam tu kau ni tu cakar ulai jua. Nah, ini kau ini nama ke, lu mui mana kau lalu mui kau sih kau na, kena kau na, tu kau ni kau ini apa nado? Ayah, next time ni abngi kau. Ah, na ini kau ini mui kau na kau. Ni face to face, face to face. Lock pernah bawa international ni. Ni face to face, koi balon. Hulubi itu uni nak, hulubi bal lagi ni. Itu ni ni abang ni face to face udih lawan. Mu hulubi apa nak aku nak, mu apa nak pada kita ni kena. Nai ina uni si itu ni ni mana ke kahani koi na berada bal nai koi na. Ini abang ni udih lawan koi na. To movie dah hangi to kosih ini abang tu iman tak tu nak kuru wana ki koi na. Mau jalan di tempatnya lo. Mau kau mau pilih kau lewat na. Aku kira ini mah phone nak kau. Hello. Asyik apa tu kau lewat sih bagus. Ita tu la video ni. Ita mula turn asli. Kiko aku. Kiko. Tuna. Lagi kui phone guna. Abang ni mula YouTube channel subscribe terus na naik kui na, aro, kile komen na de, kile like na de, nak kan kui, evite boleh na. Cik aze. Pikulon na kui, mana ni? Hoi na. Cungam pelai kui. आनंद लेने के लिए रिचार्ज करें। Your plan validity will expire within 2 days. रिचार्ज करें। Enjoy uninterrupted services. No time. Hello. Hello. आप किस रेस ना? What? हाँ. आई नहीं बचता. मैं क्यों भाई कहाँ ढूँढोगी ताकि सुनिए तू मैं ये तुझसे लेना था कि तू जनरेशन आए आया तू अनसब्सक्राइब कर दीजिए कौन ना तू अनसब्सक्राइब कर दीजिए कौन ना मैं होए तू सब्सक्राइब कर दी ना है तो क्यों नहीं अनसब्सक्राइब कर दीजिए तू मेरा वीडियो एक तो भी लाइक कर दी ना है तो तू मेरा वीडियो एक तो भी लाइक कर दी ना है तो Komen begitu lagi, mungkin tu jadi mana aje. Komen begitu apa? Ida, Ida kuih na, Ida. Ida mana tu so? Aku tak tahu, aku tak tahu. Eh, tu lah, saya tak tahu juga nak dikejar lor. Okey. Okey. Mula, mula subscribe tu giri giri aje tu. Saya boleh jadi tu lah nampi dah. Ida kau mahu teman biar pasir. Ini aku terus pun ada ni lor. Tak, tak, tak. Komen kau ni lah. Aro komen, komen dia, komen dia. You're doing so good. Ni, ni ada lagi dia na. Ah, buji sih na. Buji sih, buji sih. Hoi, komen sih na. Ada biar nak pergi dia. Ni mui, ada di subscribe kau ni na sih, oh. Kena subscribe itu bela tu noy, lala telefon cuci dek. Nah, ikut noy itu dah ikut noy, hari komen kerjina. Abi, mai subscribe kau ni lah, saya lukis mai tiga screenshot pertama. Nah, ikut noy screenshot tu nampak tadi jual ni telah nampak dikit je, dengan itu harus subscribe kau di sini lah. Nai nai, mai pertama ni, saya subscribe kau ni lah, situ unsubscribe kau ni, ni lah situ, saya dek, mai already subscribe kau ni lah. Dego, sih. Tadi. Dede, so sorry. Bye bye. Stop. Tofu. Kamu tunggu. Kamu, jalan. Ex-boyfriend, sudah.
girlfriend paisa na ay na. Mucho time time de kanti thagi de. Eh, karo di sapna de paisa. Hoy hoy sapna de paisa buwi. So speaker. Pick na kurwi tuwi. Kore. Pick karo. Finger cross. Hello. Hello. Ah. Bala siola. What? Bala siola. Anla je kur kurli be reception na kore. Yo tik kurli be ko chawo pe na dia ro. Oh, muy ina ina de muy Bisi ta kita. Hola. Hado. To muy kalera dis sapna de paise do. Mam bal takinai do abni bala siola. Kuina phone karala. Miss Kudina phone gushida. Kudia je. Ah, yudi. Kode si do. Koi mata na hoja. Lockdown huina na hiu shide. Kita to lockdown je hana ya. Hoi, itu biasa. Si. Kode wina. Moi avinyo over le over miss kudia si Chamo kobe. Osabe. Osa. Mane ke I love you business me nego. Ti ahina lubina. Ha. Ki gwa. Go back. Hey, mau kurein di sana aja lo. Sabi tuh, mau tuh puisa bi pilih nanti kan. Apna lo tuh tournament lah, khile bi khile di sana. Sabi tuh subscribe kura, tuh puisa jabi nuhar lo. Mau subscribe kura di sana hoi. Kita jane. Ain, mau ibar saja nama subscribe kura di sana aja lo kie. Acha, lo kita bi komen bi nakurein nanti subscribe kura sih lo tuh. Nasai nagi nana mana video? Nuh, mau aja lo YouTube bi sahure time bi napa itu jowra sih. Oh, busy life, puisa benar sih mana tuh. Mau YouTube channel bisa diri nanti YouTube channel nanti TV sih deh YouTube channel bisa diri nasa. Nah komen kurbi na. Itya. Komen kurbi le pusa bayar. Hoi tuh mang pusa bawa lah sih. Itu kan ini itya please jangan ebar komen kurbi na. Oh, acha acha mungkin jangan komen kah mari le pusa payu na. Mang tuh YouTube mang tuh ebar kurbi sana. Acha acha tiga sih mau sana kurbi deh. Na. Ah. Mau le first jauh na itya ebar jauh na. Tahu YouTube tiki na kurul aja. YouTube tini jawi na mana BFF goals vlog kona thay kona to tati jawi. Acha sati kasi mai baaja so de. Itya de. Aro mui kina comment kro mui ko. Acha acha. Aro pusa bale mui du de. Kile na duo. Duo do apni lu do khila do mui pusa duwe. Hoi. Yes. BFF. BFF goals vlog. Ah, di sini. Kuntu dekwa guruwa. Thagyu itu tadi man pans jun aside. Di kuma di hoitin jun mi thagyu. To tadi sob se abna sugu dina sob se kuni sundra si itu lan nam kue na. You are beautiful guna di bina ni aksila mam puisa bisa pay to. Mami puisa bisa pay mon na. Mui to sabi na abni karni customer bi besar na di sini. Ita tapi u ekta komen guna ekta komen marna mukti puisa an guru diwe. To mami to ansur bi puisa pay na kun ki komen gusi di puisa pay. Kun ki gurshi tu highest power do anoi ni na gurshi le group ti power ki le mane man to sob tin jumbe ekta channel de asna a pans jumbe ekta channel de asna to ne ha apna spelling di w e na no hoy mu la na halilwi ni apni kun ki khushi bai do halilwi na ko na do kun ki na ji to ki mamu to ni no apni kun do khushi bai do kun na moi nam ku do apni ki khushi bai do don ni dalu le do ata pasal mu na ni Puisa pailu masuk bi paula asi ulu ni apna suku lah hisap tapi ni kusi pailu. Tanah nam dalil tila nam dalil di sini masih orang mui tila nami jani tila nami tak perlu tuh. Mui la nam jani itu apni tahangi kusi pailu leku noy to Allah kang ni apna suku. Kusi pailu mui. Ha? Tiga kusi pailu tiga English dulu.
Hello? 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 What is it? What is it? What is it? Give it to the living get. Odina? Manuhan may say blouse or that? Manuhan a blouse or that's not nine. Nine. Acha. Abni Eliza gave Mohala video YouTube channel like he can go share. Kanda? Hoi. Nai? To Eliza go share Abni Bra go share na Mohala YouTube channel content. Imam bia bia se unai na han go ase. Oh, Eliza na go share mo go share na. Ita na go share do dori Moham bi at least to Mohala video han do bia holiwi. Man tak na go li bata hisle go na. Ile, man Eliza go do office. No, kina holiwi Abni na go share. Moi. Moi ni na ko na ro. Tu tai bro do ni na ko sin na. Ni mo ji so si. No, lu first itu ko ni na. Nai nai moi ko ta. Ni mo hambi video do. Mo hala bia ho lu bi mo han do hoi low budget kan se. Mo han do kumbi camera bal bi nai. Pusa kan nai. Na se lu bi mantak na ko lagi ro bi hambi na. Man duk bra. Abi kan abi ni dinami na paru ro. Aya. Kamu lagi di kampai ni. Life teh lu mudu tu ni nama ambia bai na. Abi ni nak koni gi kona pap na ko share lu be. Sita sidina gule. Mudu tu kali arti tu ni na gomali na pare na. Oshe. Mula help man efek kuri si gua. Ramu kita lagi nak khusyuk. Nak khusus, oh mana video itu? Mak ambil tu video, pada lalu mak hantu mana ke install lagi, nohoi fan dijual lagi. Ayah, ramu nak khusyuk lagi. Best friend kalau nak kalah hees itu mak hantu. Okay, mau ini lagi untuk sahur sih. Tuk conference tu. Mula cili perkarang juga tiada. Ah, tiada cili sah perkarang juga. Alle, mudo Eliza ye ko kuna conference jalna thik dio rai. Bye, thank you. Tala, thank you. Hello. Hello. Good is it? Good is it? Business na gna. Na. Eglas na so man na se gode. Hahaha, ini langsung dong. Kau ikut aku dulu na, pinggir. Aku di mana? Apa lah girlfriend esnya na? Eh, kiri na sekolah na. Musabi? Cukuplah si kiri na sekolah. Ah, musabi gua esnya kena amoi. Musabi gua esnya. Ah, to break up na guru na jeli. Lah itu kucing ni ada juga dia nak. Ayah, mui important lah, nak hoi sorok biasa. Important mana ni? Sorok itu lah. Saya juga sih, asyik macam ni abnya. Eh, coklat am dia nak, kita kita apa? To break up kau lihat chance naik na. Zat sabna dia anak orang. Ayah. Mau bingki pula orang khusyuk baik na, dengan ni. Ah, pula ni mau kau tak? Ekor. Woi. Usah bingko asyik tu abn. Ah, mungkin mungkin jokes main lagi na, tapi bisa senang apa ni? Wah. Ya. Tuh break up nak run na? Nak run. Ah. Tuh mungkin lock run aja. Kiwa lock grab orang naik ber aja, mati dia.
Apa nih telur itu buat siapa? Na. Mau tanya mana khusus bayi lebih tay. Mau kau tu bisa sih nyalop tanya buat jadi na. Acha, tiga sih tiga. Buat jadi apa? Tanya na. Main na buat jadi lagu kan buat jauh na. Tanya kui na. Aji marong bra please. Lo kuri kui na mungkin. Tiga sih tiga sih. Tu lagu apa? Gordon Hoy. Oh, tapi allah le garden Green Park dia. Green Park dia. Tiga sih, tiga sih. Kau sabi buat sih, mui 7 deh, apa perut naik? 7 budget deh, tak je? Hoi, nak ni apa? Aku perut dah. Hah? Aku perut dah. Apa ni apa nak tanya apa tu? Mui tu zombie aja, apa tu? Ekjunya itu na. Ekjunya itu ke? Ekjunya itu na tu. Tu tanya girlfriend asyik usia apa ni asyik na naik? Tu zombie aja, nolak. Cari jenbe, mandi lagi pun eh. Ayah jokes nak guna serius asyik tu. Ayah buat dia, muda je guna ayah buat dia. Ayah perlu guna, handi ke? Handi ke? Hmm. Di situ. Hello. Aji ada yang guna? Alasan ni lah, tak perlu deh, salah. Hello. Hello. Wait. If you come out last year. Hi. Wait. If you come out last. What's today? If you come out last. Oh. Wait. But go through the house. No. Acha. Oh. Wait. You are not going to get the call back. Related. Wait. If you come out. Serius mau tidur jadi deh. Si ganda tu ni for night deh. Ganda kiri dah. Eh, mulai deh di dia je ni. Hello. Siapa ni? Siapa tu? Ah, tu bahar desna. Kau desya. Oh, bahar desya. Siapa? Ah, mana jaga di mana? Di mana pula? Okey, mana dia? Oh, hai. Hai, kau kau berapa? Abang ni. Kau baik tak? Kau boleh sila mui. Kini ya. Nah ini mui abni pada tanggul asyik huli bi mui abni bishi balagi. Kini na. Hei abni tuni for night tu je. Drum marish na. Abni tuni for night tu drum marish na. Ayat tadi rasa nama mang khusi bi na. Mui na. Hei. Boleh sih boleh sih. Ah. Mau apa ni? Mamba lagi gua. Mau ke? Aiy. Aiy. Mau apa ni? Tengok. Sebab apa ni? Mamba cute sih na. Ah, apa je? Mahalah sir jawab dem dia. Apa ni? Black shoot lagi sih na. Mau inan dia over khusi bana apa ni ke? I guess it's for YouTube channel, right? Take care, bye-bye. Bye-bye, take care, everyone. Okay. You say hold me, like you want me, like there's still things to give up.